Salam sejahtera dan selamat datang sekali lagi ke channel ini Currents VMY. Hari ini kita ingin kupas satu isu yang memang panas di Sabah, yaitu isu bekalan air. Sudah bertahun-tahun rakyat Sabah berdepan dengan masalah air, tapi kali ini kerajaan mengumumkan satu berita yang besar. 320 juta ringgit untuk 18 proyek air baru. Betulkah atau tidak? Adakah ini penyelesaian yang ditunggu-tunggu atau sekadar janji yang bakal lesap begitu saja? Mari kita bincangkan bersama di dalam video kali ini. Jadi ceritanya macam nih. Timbalan Ketua Menteri Datuk Syahelmi Yahya baru-baru ini mengumumkan bahwa Kerajaan Persekutuan sudah pun luluskan peruntukan besar untuk membiayai projek-projek ini. Jabatan Air Negeri Sabah dan Kementerian Keuangan tengah dalam proses perolehan, dan katanya beberapa projek akan bermula sebelum suku pertama tahun ini berakhir. Yang lain pula dijangka bermula pada suku kedua dan ketiga. Kalau ikut kenyataan YB Syahelmi, projek-projek ini akan fokus pada penyelesaian masalah tekanan air, penggantian pipe lama, baik pulih pam yang rosak, dan juga naik taraf pam booster dan penggantian generator kepada yang baru. Katanya ini semua akan membantu meningkatkan bekalan air dan memulihkan sehingga 10 juta liter air sehari. Tetapi adakah ini betul? Seriuslah? Atau adakah kita akan dengar alasan seperti biasa, yaitu kelewatan proyek, kos melebihi budget, ataupun akhirnya langsung tidak selesai? Salah satu proyek utama yang ditekankan ialah Telibong 2 Fasa 2 yang dijangka siap antara bulan Jun atau Julai tahun ini. Bila loji ini beroperasi, ia akan menyalurkan air terawat ke dalam pipe baru yang dipasang dan secara langsung akan mengurangkan masalah bekalan air di utara kota Kinabalu. Menariknya, dengan adanya loji ini, air dari Sungai Moyog yang selama ini dikongsi dengan kawasan tersebut boleh dialihkan ke pusat bandar kota Kinabalu. Tapi ini juga menimbulkan persoalan. Adakah cukup kapasiti loji ini untuk menampung permintaan yang makin meningkat? Contohnya, Coral Bay Condominium yang baru saja siap dibina sudah tentu menambahkan lagi tekanan ke atas bekalan air sedia ada. Selain itu ada juga proyek Urban Water Supply Scheme ataupun UWSS di Kasigui, Putatan, yang bakal siap pada bulan Mei dengan kapasiti 5 juta liter sehari. Ini sepatutnya membantu daerah Putatan yang lama bergelut dengan gangguan air. Tahun depan pula kita akan tengok penyelesaian proyek Kogopon 2 di Papar yang dijangka membekalkan air ke kawasan utara Papar dan sebahagian Putatan. Dan ada satu lagi proyek besar, yaitu tangki simpanan skim bekalan air Ape Padas di Kinarut atau Lokawi. Proyek ini akan mengambil masa 5 tahun untuk disiapkan dan dijangka mampu menjamin bekalan air bagi pantai barat Sabah untuk tempo lebih 50 tahun. Wah, kedengaran sangat menjanjikan. Tapi kita semua tahu janji di atas kertas tidak selalu jadi realiti di lapangan. Kita kena ingat ini bukan kali pertama Sabah berdepan dengan isu air. Sudah pun berdekad-dekad masalah ini berlaku dan bukan setakat isu teknikal semata-mata. Ada isu lain yang lebih mendalam. Contohnya rasuah dalam Jabatan Air Negeri Sabah. Takkanlah kan kita sudah lupa kes besar pada tahun 2016 di mana 2 pegawai kanan ditahan kerana menyeleweng dana proyek air negeri ini. Berjuta-juta ringgit duit rakyat lesap, sedangkan rakyat Sabah terus menderita dengan masalah air. Jadi kali ini kita ingin percaya 100% bahwa 320 juta ini akan digunakan dengan telus. Percaya atau tidak?
Atau kita akan lihat satu lagi skandal dalam beberapa tahun akan datang. Bukan itu saja, kita juga kena bincang soal penswastaan loji rawatan air di Sabah sejak tahun 90-an. Dahulunya, loji rawatan air diuruskan oleh kerajaan negeri, tapi sekarang banyak yang diuruskan oleh syarikat swasta. Adakah ini satu keputusan yang bijak? Atau ini sebenarnya punca utama kenapa rakyat Sabah terus dibelenggu masalah air? Bila syarikat swasta terlibat, keuntungan akan jadi keutamaan mereka. Dan kita tahu harga air di Sabah tidaklah murah. Jadi persoalannya di sini ialah, adakah proyek-proyek baru ini akan betul-betul menyelesaikan masalah atau hanya akan menguntungkan pihak tertentu? Isu lain yang sering diabaikan ialah kadar air tidak berhasil ataupun NRW yang berada pada tahap 56%. Ini bermaksud lebih separuh daripada air yang dirawat hilang sebelum sampai kepada pengguna. Salah satu puncanya ialah sambungan haram. Ramai yang ambil air secara tidak sah menyebabkan tekanan air rendah di kawasan yang lain. Persoalannya, apakah langkah kerajaan negeri untuk membendung masalah ini? Mau harapkan penguatkuasaan, tetapi kita tahu betapa lemahnya penguatkuasaan dalam banyak aspek di Sabah. Satu lagi isu yang tidak boleh kita abaikan ialah impak perubahan iklim. Cuaca semakin tidak menentu, kemarau semakin kerap, dan permintaan air semakin tinggi. Adakah proyek-proyek baru ini cukup untuk menghadapi cabaran masa hadapan? Atau kita akan lihat situasi lebih teruk beberapa tahun akan datang? Sebagai contoh, empangan yang dicadangkan di Papar pernah ditolak oleh penduduk tempatan karena mereka takut kehilangan tanah warisan. Bagaimanakah nanti kerajaan menyeimbangi antara pembangunan dan kepentingan rakyat? Dan akhirnya kita kena tanya, adakah 320 juta ringgit ini cukup? Sebab kalau kita lihat rekod proyek-proyek besar sebelum ini, selalunya kos akan melambung melebihi budget asal. Kalau proyek ini menghadapi kelewatan atau kos meningkat, siapa yang akan tanggung? Adakah kerajaan persekutuan akan tambah dana atau rakyat Sabah yang akhirnya terpaksa menanggung beban dengan kenaikan tarif air? Jadi sekarang saya ingin mendengar pendapat Anda semua. Adakah proyek-proyek ini cukup untuk menyelesaikan masalah air di Sabah? Adakah kerajaan negeri mampu menguruskan dana ini dengan telus? Atau kita akan lihat satu lagi episode kegagalan dalam pengurusan air? Jangan lupa untuk tinggalkan komen, kita bincang sama-sama. Dan seperti biasa, jangan lupa untuk like, share, dan subscribe kepada channel ini Currents VMY untuk lebih banyak perbincangan isu semasa yang panas dan penuh kontroversi. Sampai jumpa lagi di video yang seterusnya.